selama 22 tahun menjadi Perdana Menteri, beliau tidak seharusnya berkata demikian. Siapa yang meletakkan beliau menjadi Perdana Menteri? Sekurang-kurangnya Bugis ada di dalam. Kenapa sekarang Bugis harus kembali ke Sulawesi? Kami kan orang Malaysia. Kami orang Malaysia. Beliau, kalau kami bertanya, beliau dari mana? Di mana asal-usul beliau? Dari India lah. Nah, jadi soal kesukuan jangan kita perpanjangkan. Yang perlu bagi kita adalah kesatuan, keamanan negara perlu kita jaga. Itu saja. Soal politik, itu ideologi masing-masing. Bagi kami Persatuan Bugis, kami merasa amat berduka cita dan membantah pernyataan beliau. Dan kita mohon agar beliau menarik balik ucapan beliau dan memohon maaf kepada semua bangsa Bugis, suku kaum Bugis. Sepatutnya suku kaum ini jangan dibabitkan di dalam arena politik. Kita satu. Satu Malaysia. Hidup Malaysia.